macam mana kita nak pasang bahagian yang ada pada Mama's S50 ni. Okay, sebelum kita pasang, pastikan semua bahagian ni betul-betul kering, baru Mama pasang semula. Okay, yang pertama kita ambil bahagian valve ni. Kita boleh letak dekat sini. Lepas tu kita ambil bahagian diagram dia. Lepas tu kita pasangkan funnel. Lepas tu kita pasangkan motor pump. Dah boleh guna.